Selamat datang semua ke dalam channel Horangi 99 dan hari ini Horangi akan bermain game Smiling Critters di mana kita akan pergi adventure to the fun world but there is a twist. You end up taking the wrong path to the playtime cool dog. Nah, kita patutnya pergi ke fun world lah tetapi kita pilih jalan yang salah lah. Pemandu bas yang kita nak pergi lawatan ni tersalah jalan. Jadi kita tengoklah ada apa dekat Smiling Critters ni. Tanpa membuang masa, jom kita masuk ke dalam game sekarang. Mari. Baik, sekarang ni kita dah masuk ke dalam game dan sekarang ni kita berada di dalam bus. Ini macam Rainbow Friend lah. Fun World. Ui, dia copy Rainbow Friend. Lepas tu ada orang tukar arah. Ui, itu. Ini copy ni. Oh, ini dia copy Rainbow Friend, guys. Jangan kata sekejap lagi kita accident. Ini sama. Kalau accident memang dia copy 100%. Do not enter. Patut kita pergi Fun World. Dah jalan cerita dia macam sama sikit macam Rainbow Friend lah. Kita tengok adakah kita akan kemalangan. Kita sama-sama tengok buat masa sekarang ni. Betul, guys. Kemalangan. Bas rosak. Dia tukar sikit lah ni. Bas rosak lah ni. Aduh, this doesn't look like Fun World. You guys, ini tak sama macam Fun World. Dia screen record intro game tu kan, Ali. Copy weh. That is Play Co. They used to make toys. It's been abandoned ever since the accident. Okay, accident apa tu Izwan? We should check it out. Okay, walaupun kita dah tersasar daripada kita punya hala tuju tetapi katanya kilang ni dah lama ditutup disebabkan ada kemalangan yang berlaku dalam kilang ni. Okay. Looks like we have to cross this river. Betul. Kita kena merentasi sungai ni. Tapi macam biasalah awal-awal dah OB ya guys. Hati-hati. Pak Abu. Sabar sekejap Pak Abu. Bagi orang lagi lepas tu. Okay. Pak Abu awal sangat. Pak Abu nasib baik. Orang lagi revive kawan-kawan. Okay Pak Abu dah. Come here Pak Abu. Okey, nampak macam betul-betul dah lama lah. Kita boleh pakai lah free. Be Bobby. Be Booba. Boleh jadi gajah. Yang ini kena pakai lah. Muff ni. Dia macam playtime. Ya, playtime yang baru ni kan. We made it across. Yeah, Izwan. We made it, Izwan. Yeah. Hey, friend. Welcome to Play. Ini owner Play Cool lah. You guys have to become critters before you enter. Kena jadi patung dululah. Okay. Kita jadi Bobby. I thought this place had been abandoned. Yelah, salah. Orang ingat ke tempat ni dah dibiarkan. Nampak macam masih terjaga. It has been. I am the only ever here. Anyways, grab a mop. There are free ones or you can be cool and buy one. Tak nak lah, Ali. Kita pakai yang free je. Playco tu apa? Playco tu kilang yang dah ditutup tu lah. Killer. Dunia owner dia ni. Yang pakai topi ni ha. Rumah Merah. Okay, come on. Rumah Merah. Let's go. Terbaik Ali. Geng-geng Rumah Merah. Zala. Kena pakai Zala. Kena tukar. Jadi kereta. Man. Tukar Man. Tukar Man. Amboi cantik baju Harit tu. Mati tak nak revive. Bila masa killer mati? Tak keluar pun notifikasi dekat orang ni. Okay, great. Now we can enter. Okay, guys. Jom. Kita masuk sekarang. Jom. Kita masuk sekarang. Okay, orang ni tak sabar nak tengok. Ada apa agak-agak dalam kilang Play On ni kan? Kan, nampak macam menarik je kan? Dia macam Poppy Playtime, guys. Wow, look at this place. Hagi-wagi. Kau hagi-wagi. Let's explore. Dia tiru semua game. Rainbow Friend. Poppy Playtime. Copyright. Memang copyright habis lah game ni. Tapi tak apa. Kita tengok dulu. Apakah plot twist yang ditunjukkan dalam game ni. Mana tahu sekejap lagi dia ada Gatton of Bamban pula eh. Gatton of Bamban pun ada rasa jadi. Two in one lah. Okay. Among Us. Alright, tak ada apa macam tak ada besar sangat dalam tempat ni kan? Macam besar. I'm getting pretty hungry. What about you guys? Ali, awal lagi dah lapar ke Ali? Yeah, I'm starving. Izwan pun dah lapar dah ni. Izwan nak makan apa? Nak makan apa? Let's head to the cafeteria. Alright, jom.
kita pergi ke cafeteria dulu. So, mana cafeteria sekarang ni? Mana cafeteria? Play Cave. Mana cafeteria, guys? This is ni ni lah cafeteria kan. Patutlah. Tapi mana ada orang jual-jual makanan ke apa? Betul ke ni cafeteria? Oh, ni lah cafeteria. Dah sampai dah. Okay, duduk. Kita nak bincang ni masalah dunia sekarang ni. Okay, sekarang ni, find a seat and I will hand out some food. Wah, gila. Gila ketua kelas yang baik. Orangnya warna merah ni, Ali. Depan orangnya, awak. Depan orangnya sekarang ni, awak, Ali. Ali depan awak, orangnya. Yang duduk, yes, yang duduk warna merah tu, yes, absolutely. Ya, itu orangnya, Ali. Bakpo harga telur air. Dino, itu kita tak boleh bahaskan di sini. Great, now I can hand out the food. Ya, Izwan, nak makan, ada pizza. Ya, thank you, Pak Abu. Sedap ni pizza ni, memang sedap ni pizza ni. Ya, pizza, makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita boleh makan dulu. Enjoy. Alhamdulillah lah. Kita dah habis makan dah pizza. Walaupun hanya sekeping. Tetaplah bersyukur. Dengan apa yang ada. Beracun orang. Itu zaman dulu, Izwan. Sekarang, zaman sekarang tak ada dah makanan beracun. guys. Nah, ada lagi. Serius lah. No worry. We have... Wait, tolong. Kalau tak orang mati, cari. We need to get the medicine. Tolonglah orang ni. Mana? Tolong. Tolong cari orang ni. Tolong cari orang ni obat. Kalau tak orang ni mati weh. Tolonglah ambil potion ni tau. Sudah. Let's go get it. Kalau tak orang ni mati weh. Sini. Korang. Kena tolong orang ni. Guys. Tolong orang ni, guys. Takutlah orang ni. Bakal dapat. Sejak bila weh? Makanan beracun ni zaman-zaman dulu je. Aduhai. Thank you Abang Shedo. Dainu, ya Allah taruh je. Tak apa lah, zaman-zaman dulu kan. Mulut saya manis lah. Izuan ni. Okay, jom. Kita tidur dalam kilang Pleko ni ke malam ni? Kenapa kita tak keluar je? Kenapa kita percayakan owner Pleko tu? Orang kita rasa sus lah dengan owner Pleko tu. Rasa macam ada something tau yang tak kena lah, tak sedap hati lah sebenarnya. Tapi tak apalah. Dia dah siap buat asrama dah Tapi tak nampak macam terbiar pun kan. Dia punya kilang. Tapi tak apalah, kita tidur dulu. Tidur. Ada sleep over memang lah. Orang demam sebab lain tu. Aduh, okay. Sekarang ni kita tidur. Nanti kalau orang ni nak pergi toilet, orang ni kejut sorang-sorang boleh? Teman, takutlah orang ni toilet kat luar. Toilet kat luar, jangan revise apa tadi tu. Good night everyone. Sleep tight. Good night. Ngantuk ah. Jangan ni. Kita dah tidur. Gempa bumi ke apa ni? Siapa tidur atas orang ni? Ada terpelanting. Siapa duduk atas orang ni yang terpelanting? What is it? Okay. Kenapa pula? Apa ni? Aduh, hai apa ni? Did you hear that? Okay, korang dengar bunyi apa? Orang yang tak dengar ni bunyi apa ni? Bunyi apa tu? Apa dia? No! Apa benda tu? No, ada kucing! Dahsyat, itu bukan ke? Apa Poppy Cat? Poppy Playtime? Kan? Bukan ke? Itulah karakternya kan? Wih, dahsyat lah kucing tu. Wih, memang dahsyat. Ya kan? Alamak. Bahaya ni, guys. Oh, nasib baik orang yang boleh relax je. Dekat atas katil ni. Selamat. Selamat kucing tu tak datang kat katil orang ni. Selamat. Halo Dino. Dino, stand by. Dia bawa umpan Dino. Aduh, battery mouse lo. Man. Jangan macam-macam, Man. Okay. Is everyone alright? Man. Man, alright ke tak ni, Man? Yeah, what was that thing? Ali, itu adalah muat raksasa Poppy Playtime chapter baru tau, Ali. It's like a catnap, but evil. Oh, nama dia catnap, man, killer, ya? Catnap. I'm not sure
if I like this place anymore, Izwan, orangnya pun tak berapa suka dah tempat ni, we need to find a way out. Ya, yeah, kita kena cari jalan keluar secepat mungkin. Alright, tu dia ada train station pun dah tutup. Entrance hall pun dah ditutup. Habis. Automatik kita dikurung dalam kilang Pleiko. So right now, we are trapped. Yes, wait Pak Abu. Kenapa pula Pak Abu? Look, Abang Shadow. Awak nampak apa? Kenapa? What? Bilik apa ni? Wih, komik-komik wih. Tapi itulah masalah ni. Ada Obi play, Poppy playtime. Look like this way is blocked off too. Dia ada halangan Obi. Wait, look, there is a vent. Inilah salah satu jalan untuk kita keluar dari kilang ini. Alright guys, apa kita tunggu lagi? Jangan mati ya guys. Kita ikut jalan teater sekarang ni. Untuk pergi ke van tu, sebenarnya kita bermain dengan masa eh. Kita ada sikit je masa, kita kena pantas 20 saat. Bagi orang yang tidak sempat eh. Easy. Semua hidup eh. Mantaplah semua. Semua masih hidup. Nice. Let's go through the van. Okay, jom. Kita masuk van semua. Ali, Izwan walk through the van. Ya, kita kena jalan eh. Melalui van ini sebenarnya. Okay. Jalan. Dan ada apakah? Agak panjang lah. Kalau nak ikutkan van terlalu panjang. Okay. Alright, kita terus ke. Wih, dia sengaja buat panjang-panjang eh. Developer game ni. Panjang dah besar. Betul tu gila. Dia sengaja ni. Developer ni memang sengaja menyusahkan kita ni. Developer ni. Okay, kita teruskan dan akhirnya. Oh, ingat ke dah habis? Nasib baik. How to learn. Lawa lah poster-poster an office. Kira inilah office diorang bincang tentang Poppy Playtime ni. Looks, there is a button on the table. Ali, orang rasa kita kena tekan. Let's see what it does. Siapa yang sus antara kita ni? Ini button among us ni. Okay guys, bukan eh. Okay, apakah itu? Ada satu pintu terbuka, okay. The door open. Aha. Oh. Pintu dah terbuka. Be careful guys. Let's try to get out of here. Okay. Sekarang ni kita tak tahu apa yang menanti. Dan kita tengok ada speaker pula tu. Agak-agak ada apa dah dekat speaker tu. Please make your way to the toy factory. Aduhai. Kita kena pergi ke toy factory pula sekarang ni. Okay. Come on. Kita masuk pula. Let's go see what they want. Yeah. Let's go see. Okay. Benda biru tu nampak hidup. Ya ke kita? Ya betul gila. Okay. Ini macam kilang lah. Ini kilang proses. Yang mana diorang buat mainan dekat sini. Ha. Kan nama pun kilang mainan kan. Pleiko kan. Ha. Tapi yang peliknya kenapa dia paksa kita. Sebelum kita masuk ke dalam kilang ni. Dia paksa kita masuk pakai suit teddy bear ni kan. Ha. Nasty boss fight. Takkan awal sangat boss fight Ali. Ha. Iko ke? Tak tahu dah Izwan. Tapi kita tengok. Takat ni tak ada apa-apa lagi. What do they want? Korang lagi tak berapa pasti jugalah. Sekarang ni Man, apa yang dia nak? Nah, tak berapa pasti. Alright. Well, ada scientist pula eh. Welcome to my toy factory. We are going to be creating a toy. Okay. Alright, toy. Okay, toy apa? Let's get started. I have a few questions. What is the name of the company? Playtime Co. Jangan cakap Poppy Playtime pula. Nama dia adalah Playtime.co. Betul tak? Betul tak bang? Jawapan saya. Abang saintis. Yes, correct. Yeah. Alright. In which year was Hagi Wagi created? Guys, tolong guys. Siapa tahu Hagi Wagi created? 19 berapa? Sudah. Orang ni hentam je lah 1975 kot. Hentam sajalah. Orang keempat, Zala. Kenapa baru bagi tahu? Aduhai. What is the experiment number of Hagi? Ni apa ni? Aduh, mana orang ni tahu sejarah Hagi Wagi ni? Aduhai, 03 eh? Okay, Zala. Nasib baik Zala bagi tiru. nasib baik Zala bagi tiru. Okay, correct eh.
Alright, what color tile is not present in the main hall? Green lah, kan? Green lah. Green. Orang yakin green. Yeah, correct. Yeah, okay. Banyak betul bang soalan bang. When was the Poppy Playtime Chapter 1 released? Sudah. Saya ingat orang ni Oktober kot. 10 Oktober eh. Alamak, tak boleh tukar. Habis lah. Oh, 12 Oktober lah. Ui, betul lah. Ui, nasib baik. Nasib baik. When was Poppy Playtime Chapter 2 released? Mei kot. Mei. 5 Mei kot. Orang ni pun tak pastilah. Tapi Mei lah. Yang orang ingat. Tapi rasa betul kot 5 Mei. Correct. Oh, correct guys. When was the project playtime? Project playtime? Ini orang tak tahu. Disember eh. Orang yang hentam 15 Disember je lah. Orang pun tak berapa pasti. Dia tanya pula soalan-soalan pasal Poppy Playtime. Mana? Aduh, 12 Disember. Salah pula tekan kita eh. Okay, banyak betul bang soalan. Who is the best smiling creature? Of course lah, catnap. Sebab tadi catnap yang serang kita kan, kucing kan. Maka catnap lah jawapannya. Itu pada pandangan orang ni lah. Orang ni tak tahulah kan. Thanks for playing my little game. Jangan kata habis gitu. Mengecewakan betul. Ya Allah. Habis gitu je. What happened to the life? Sekarang ni dah happen ni eh. Sekarang dah ni nyawa kawin. Sabar. Sabar je lah Dino eh. Buat habis nyawa je betul? Okay. Apa pula tu dekat train station tu? Okay, hampir kesemuanya terbuka sekarang ni. Dan kita kena pergi electrical pula sekarang ni. Okay. So let's go ahead to the electrical room. Looks like we can turn the power on from the electrical room. Yep. Let's go turn the power back on. Betul? Sekarang, tibalah masanya kita pergi ke electrical room. Cuma agak jauh lah sebenarnya. Electrical room ni agak jauh jugalah sebenarnya. Tapi tak apa. Kita teruskan dululah. Aku sayang kamu juga. Oi, jauh weh. Sempat ke ni? Wih, 10 saat lagi mati ni orangnya ni. Mati ni. Oh, selamat. Looks like we just need to turn everything back on. Sekarang kita dah sampai dekat electric, bilik electric ni lah. Jadi kita kena onkan semuanya. Restore the power lah. Itu sajalah. So, kita restore lah the power. Okay. Oh. Yeah. On. Onkan semua switch. Yeah. We did it. Yeah. Lampu dah menyala balik. Jom. Kita keluar. Oh. Pintu exit terbuka orang rasa. Let's try to get out of it. Yes. Jom. Kita keluar sekarang juga. Let's go. Jom. Okay guys. Cepat. Mana tahu. Inilah cara untuk kita keluar daripada kilang ni. Okay. Jom. Tengok. Owner tu pun dah tak tahu ke mana dah. Pelik lah. Suspicious lah. Kedai ni. Okay. Dah berjaya. Oh, kita berjaya keluar. Takkan semudah itu. Hey. Where did the Hagiwagi statue go? Sama weh macam Hagiwagi. No! Bukan Hagiwagi. Catnap. Habis. Ini boss lah ni. Okay. Okay. Kita ada kayu guys. Okay. Kita akan kalahkan catnap ni. Jangan risau catnap. Orang yang keser. Weh. Dihantar anak buah dia weh. Jangan takut lah weh. Ambil ni. Dia hantar geng-geng dia guys. Ambil ni. Apa lagi? Dia serang lagi. Tenaga dia banyak eh. Aku kat luar. Man. Mana dia kat luar map tu? Bahaya. Okey. Bahayalah kucing ni. Dia attack korang lagi tak relax sekarang ni. Aduh, ada. Oi, orang ni tak boleh revive lah korang. Okay. He's weak. Okay. Attack. Okay, kita akan cuba kalahkan dulu boss ni. Okay, dia lemah. Orang senyap je ke? Tak ada bersuara dah nak bercakap. Ada lagi, killer.
Letih-letih. Habislah aku dah 2%. Habis lali-lali lah. Awak lompat-lompat je lali. Awak tak payah attack siapa-siapa. Ha ni biar orangnya buat. Yang lain tak payah ni attack kucing-kucing tu. Okay, akhirnya kita berjaya kalahkan catnap ni lah. Ramai kawan-kawan orang ni sebenarnya nyawa-nyawa ikan dan termasuklah orang ni. It looks like this exit door leads to nothing. Let's check out the train station and see if we can exit from there. Mana train station? Jom, kita pergi train station pula. Ah, easy. Okay, the train station. Orang rasa the only way jalan kita untuk keluar adalah menaiki train lah. Look at the track. It's catnap. Lah. Ini bukan ke catnap yang kita lawan tadi? Ke ni anak dia? Apa maksud semua ni? No, you're evil. Zalah, kenapa Zalah? I am not. I will let you guys go. I promise. Aduh, kita nak lepas. You just try to hurt us. Langgar ke Kit Ali? Jangan dengar ya Ali. Langgar eh. Okay, Ali kata langgar. I'm sorry. Please let me go. Tapi kesian lah pula. Dia kucing. What do you guys think? Should we let him free? Sorry, naik lori. Kita langgar. Don't free him. Okay. So, ramai majority memilih langgar je kucing ni. Sorry, catnap. But we cannot trust you. Bye-bye. Harap kita dapat good ending lah. I was going to help you. No, catnap. I don't believe you. Haha. But now you guys can stay here with me. Forever. Bad ending. Orang kita nak kata dah. Ali lah ni. Apa pun orang kita rasa sampai di sini sahaja untuk video kali ni. Ya, harap anda semua terhibur. Kita dapat bad ending guys. Jadi harap anda semua terhibur. Jangan lupa tekan butang like dan juga subscribe channel Horagi 99. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum.